Salam sejahtera. Ya, apa kabar, Cikgu Jamalia? Okey, hai semua. Assalamualaikum ja. dan salam sejahtera ha. yang menyertai uh, bengkel uh, Teknik Menjawab Matematik Tambahan. Dan pengalaman Cikgu eh, kepada rakan-rakan di seluruh Malaysia. Eh. Kita nak ceria-ceria, kita nak positif semua. Jadi kita ready ya, eh. jangan ada stres-stres. Kita mulakan eh, dengan format pentaksiran. Kita ada dua kertas, ini pelajar kena tahu jugalah ya. Eh. Uh, format dia macam uh, mana? Kita ada kertas satu dan kertas dua. ya paper one and paper two. Okay, um, jenis instrumen semua kedua-duanya adalah ujian bertulis. Jenis item, subjektif, responsif. ya. Subjektif, responsif terhadap, uh, terhad, sorry, terhadap. Terhad, maksudnya uh, soalan tu jawab dan diam-diam uh, di situ lah. And then kalau subjektif response terhad berstruktur pula, ya kita jawab soalan A, lepas tu soalan A tu digunakan untuk jawab soalan B. Ha, itu maksudnya uh, terhad berstruktur. Okey, kemudian uh, ini sama untuk kertas 1 dan kertas 2. Jadi kita boleh nampak di sini uh, uh, apa ni teknik menjawab sebenarnya format kertas 1 kertas 2 dia sama saja tak macam yang KBSM ya. Okey, bilangan item bagi kertas 1 dia ada dua bahagian, bahagian A dan bahagian B. Okey dan bahagian A ada 12 soalan dengan jumlah markah dia 64 markah. Purata uh, bukan purata, taburan markah dia antara 4 hingga Empat uh, hingga tujuh markah rasanya Rasanya lah ya eh. Empat hingga tujuh markah Kemudian bahagian B Ada tiga soalan Jawab dua Jumlah markah dia ada enam belas Maksudnya satu soalan lapan markah Okey kemudian untuk kertas dua pula Dia ada tiga bahagian A, B, C eh, Ingat dia ada beza eh. uh, Kertas satu dua bahagian Kertas dua tiga bahagian Okey bahagian A tujuh soalan uh, Jawab semua lima puluh markah Okey uh, bahagian B Empat soalan, jawab tiga. Jumlah markah dia tiga puluh bermakna satu soalan sepuluh markah. Okey, kemudian bahagian C ada empat soalan, jawab dua. Dan cikgu jangka bahagian C ni sama macam format uh, soalan KBSM. Ya, yeah? ada favorite, uh, favorite topic dekat situ. Dua favorite topic. Okey, uh, kemudian uh, kita tengok jumlah soalan yang perlu dijawab berapa sebenarnya. Okey, kertas satu di sini ah eh, uh, kita kira-kira dapat rupanya oh 14 soalan. Ya, yeah, 14 soalan daripada uh, sebenarnya dalam ah uh, ah uh, 18 tolak ah um, uh, 18 tolak 4 berapa? Ah uh, ada 14 soalan ya yeah, uh, yang akan keluar di kertas satu dan 12 bukan keluar, ah I mean yang perlu dijawab ya yang perlu dijawab dari uh, kertas 1 dan 12 soalan ya boleh nampak ke sekesa cikgu ya 12 soalan yang boleh uh, pelajar pilih ya daripada kertas 2 yang perlu jawab ya kertas 2 okey kemudian jumlah markah di kertas 1 um 80 markah. Okey ada warna lupa lupa nak tekan mouse ni okey. Okey jumlah markah 80 dan uh, kertas 2 jumlah markah dia 100 jadi totalnya adalah 180. So ini tak banyak beza dengan KBSM. Dan tempoh ujian ataupun tempoh menjawab soalan, kertas 1 2 jam, kertas 2 2 jam 30 minit. Okey, Seterusnya berkenaan dengan elemen kebat dalam pentaksiran soalan kebat dalam mulai SPM 2016. Okey dan soalan kebat ni memang real ya eh? memang memang ada dalam soalan SPM termasuk yang terkini tahun 2020. Okey. Jadi nak tak nak pelajar perlu berhadapan dengan soalan kebat. Okey apakah sebenarnya soalan kebat itu ataupun item kebat itu. Jadi di sini cikgu paparkan ada lima ciri-ciri item ke item kebat dan uh, sekurang-kurangnya ada tiga ciri ini dia dah dianggap sebagai item kebat. Dan biasa yang kita jumpa dalam soalan uh, yang telah di, yang pernah keluar dalam SPM ya. Sesuatu soalan itu yang pertama dia mempunyai stimulus atau perangsangan seperti uh, dalam bentuk gambar raja ataupun dalam bentuk cerita eh ya, penceritaan. Okey, kemudian item tidak berulang Mempun bagi kamu benda itu first time, tapi benda itu telah di, uh, berulang pada tahun-tahun sebelum, jadi uh, itu, itu tidak lagi dianggap sebagai kebat. Eh? Dan so, yang paling biasa kita jumpa ialah item kebat ini adalah uh, berkaitan dengan situasi sebenar dalam kehidupan harian. Okey, dan uh, kalau kita belajar menggunakan buku teks. Uh, KBS, eh, KSSM ni kan Kita dapati soalan-soalannya Telah menjurus ke arah soalan-soalan Kebat Jadi nasihat cikgu ialah uh, Pastikan ya eh, pelajar uh, Sudah menguasai teknik menjawab Soalan-soalan daripada buku teks uh, Jangan abaikan buku teks ya Okay sebab Haa um, Uh, kita buku teks kita dibina berdasarkan DSKP. Di Jadi itulah yang akan di uh, kontek, apa, konteks yang akan di yang kontek, konten yang akan ditanya dalam soalan kebat. Uh, dan cikgu nak kongsikan juga di sini adalah um, contoh ini contoh bagi cikgu lah eh, target markah untuk lulus. Okay, Apakah kan? strategi uh, kita nak rancang untuk lulus? Okey, yang pertama inilah antara contoh-contoh soalan yang uh, antara soalan, soal yang mudah pelajar skor. Ya, sebelum kita nak jawab soalan kebat, pastikan soalan-soalan bagi topik yang cikgu senaraikan di sini, ya, kamu boleh kuasai. Antara contoh ya. target markah lah, tapi cikgu tak akan sentuh lah dekat sini. Ya. Ini kalau uh, bengkel secara uh, jemputan di sekolah-sekolah, cikgu akan kongsikan juga. ni Okey, Kemudian kita nak sebut juga tentang isu ataupun masalah pelajar semasa exam ya, supaya pelajar bersedia berdasarkan pengalaman pelajar-pelajar yang telah menduduki SPM tahun demi tahun ya. Ha, lepas habis exam dia orang jumpa cikgu, dia orang meluahkan apa perasaan dia orang. Ha, jadi ini antara yang dikemukakan oleh pelajar ya, tak cukup masa cikgu. Walaupun pelajar tu uh, pelajar cemerlang kan bila habis uh, paper dia jumpa cikgu-cikgu tak sempat siap semua. Tapi alhamdulillah walaupun dia kata dia tak sempat semua Cikgu nampak dia dapat A+ plus juga. Uh, maknanya kalau tak dapat jawab semua pun masih berp berpeluang untuk jawab uh, untuk dapat A+. Okey kemudian tak faham soalan kebat, ayat uh, soalan kebat ni ayat dia panjang eh biasa dalam bentuk penceritaan dan mengambil masa untuk baca, untuk faham. Okey ini cabaran untuk jawab soalan kebat. Keh okay, dan perlukan kemahiran berfikir aras tinggi, perlu latihan yang mencukupi ya eh, untuk pelajar pelajar skor A ini uh, perlu buat banyak latihan dan dinasihatkan juga uh, pelajar untuk menjawab dulu soalan-soalan bukan kebat ya eh, soalan rutin ataupun soalan yang bukan kebat supaya kamu tidak membuang masa uh, fokus kepada soalan kebat sehinggakan oh rupa-rupanya ada soalan yang bukan kebat yang boleh jawab dengan mudah. Yeah, uh, jadi kita uh, nasihatkan cikgu-cikgu uh, semua cikgu-cikgulah menasihatkan pelajar bila baca uh, dapat kertas uh, exam tu tengok dulu eh kenal pasti mana soalan kebat mana soalan yang bukan kebat mana soalan favorite kamu ha uh, biasanya kita akan cari soalan favorite uh, sebab soalan favorite ni kita ada kepakaran menjawabkan dan so, so, uh, apa ni cikgu uh, sebut tadi sekurang-kurangnya ada 8 soalan favorite ini juga menjadi yeah, isu uh, menjadi isu yang boleh menjejaskan pemarkahan uh, kamu ya eh, iaitu penetapan bilangan tempat perpuluhan. Okey. So take note dekat sini sekiranya uh, soalan melibatkan sudut dalam darjah, jadi uh, uh, pelajar tetapkanlah ya eh, kalau dalam darjah kita ambil dua tempat perpuluhan. Uh, dalam darjah lah dan elakkanlah ya eh, uh, jawapan dalam minit sebab Uh, kalau minit kan, bila kita tekan calculator, dia ada saat lagi kan. Jadi, cara nak round off saat dengan kepada minit tak sama dengan uh, nak round off perpuluhan yang biasa kita Seterusnya, buat. Seterusnya, sudut dalam radian. Okay? Minimum empat angka bererti okay? panjang atau uh, jarak. Minimum empat angka bererti uh, jadual nilai bagi graf hukum linear ataupun dia linear law graf. So, kita ambil dua tempat perpuluhan lah biasanya uh, dan seragam. Eh, supaya uh, kalau kita ambil tiga tempat perpuluhan dia akan menyusahkan pelajar untuk membaca skala pada graf Kemudian untuk nilai pemalar biasakan kan dari bahagian C tu cari nilai A nilai B ya. So elakkan beri nilai tu dalam bentuk pecahan. Yeah. Kemudian untuk menulis jawapan dalam bentuk harga kita tetapkan bukan kitalah. Ya, skema pemarkahan dah letakkan uh, dua tempat perpuluhan ya. Contohnya RM5.5 kalau kita tekan kalkulator kan kira-kira uh, kita tekan kalkulator dia keluar 5.5. Aian uh, untuk harga. Jadi jangan tulis 5.5, kena tambah kosong dekat belakang okay. dia. seterusnya dalam bagi topik. Ah ini topik favorite cikgu ni, taburan kebarangkalian ataupun probability distribution. Okay untuk score Z minimum uh, kalau kita guna sifir tu kan, kita uh, ambil 3 tempat perpuluhan. Okay tetapi uh, kalau kita, uh, kita kira guna kalkulator juga kan, uh, kita boleh ambil uh, 3 4 tempat perpuluhan uh, empat tempat puluhan pun boleh boleh baca eh. So kita guna kalkulator untuk uh, cari kebarang kalian. Dan jawapan untuk kebarang kalian eh, Jawapan untuk kebarang kalian jangan kurang daripada empat angka bererti. Okey kemudian kita uh, Strategi lah eh. Bila kita dapat uh, soalan, uh, kertas soalan tu kan. So, mulakan dengan soalan favorite kamu dan pastikan setiap pelajar dia mesti ada lapan. Okay. Lapan soalan favorite yang dia buat lah T2B balik-balik. Jawab soalan favorite ni maksudnya bila dia jawab, dia eh, baca soalan dia faham. Walaupun kebat pun dia boleh nampak apakah konsep yang ditanya dalam kebat. Macam mana nak relatekan nilai-nilai yang diberi dalam uh, soalan dengan rumus. Okay. Kemudian baca soalan dengan teliti. Tentukan bab apa ini penting. Bila baca soalan kena tahu, eh bab apa ni? Okey dah dapat bab okey bahagian apa ni contoh oh ini soalan pembezaan pembezaan ataupun differentiation sub topik apa ni oh ini maksimum minimum okey maksimum minimum so kalau maksimum minimum dia ada di YDX sama kosong kan okey okey konsep apa yang nak tanya okey kemudian catat maklumat penting dan nilai-nilai yang diberi. Ya, bila baca soalan catat. Sebab kalau kita kamu tak catat, ya, lepas tu kamu tak boleh nak mulakan berfikir. Jadi catat dan uh, catat juga rumus yang berkaitan. Jadi bila kita tahu rumus, bila kita tahu chapter dia dan kita boleh relate dengan rumus apa yang nak guna and then kita boleh uh, tengok uh, nilai, yang, nilai yang diberi ni kita boleh matchkan dengan rumus apa yang kita boleh fikir apa yang ditanya, apa yang ada, apa yang tak ada yang kita nak cari. Ha, uh, hubungkan, hubungkaitkan maklumat dengan rumus yang berkaitan. Okey, ini cikgu paparkan. Um, Nampak dia bersepadu sekali eh? rumus-rumus atau formula yang diberi untuk KSSM ini. Sebenarnya tak banyak bab yang uh, diberi rumus ya. Eh? Uh, jadi contohnya um, dulu banyak soalan banyak rumus daripada bab indeks uh, logaritma, eh? indeks logaritma. Jadi uh, untuk KSSM dia tambah lagi indeks log logaritma tetapi rumus yang diberi hanya rumus bagi Uh, penukaran asas dalam log. Jadi hukum indeks, hukum log uh, telah dikeluarkan daripada senarai rumus bermakna pelajar wajib hafal rumus rumus tu. Jadi kita mulakan sesi bengkel kita kertas 1 soalan nombor 22 ya. Ini sebenarnya dah dah sebutlah sebagai fungsi kan. It so set A, set A, B and C. So nampak dekat diagram uh, ni kan dalam soalan. So dalam soalan ni kalau kita tengok buku teks, mana ada pernah uh, soalan diagram macam ni? Okey tak pernah. Okey tapi sebenarnya kita kena uh, kreatif kreatiflah nak memahami. Okey so dia kata ada tiga uh, hubungan antara set A, set B dan set e, uh, C dan kita tengok anak panah dia. A pergi B. Ya yeah, B pergi C. Okey maksudnya kita uh, tukarkan kepada bentuk grafik kita sendiri. Okey kita buat macam yang kita biasa buat dalam kelas lah. A pergi C. Okey dan diberi uh, fungsi gubahan FGX eh, yeah, the composite function, FGX even, and then, uh, apa lagi, it is given that set A maps to set B by the function X plus 1 over 2, okay, A pergi B, X plus 1 over 2, okay, uh, and given the composite function, okay, write the function which maps to set A, uh, maps to set A to uh, set A to set B by using the function notation. So arahan dia menggunakan tata tanda fungsi. Uh, diharapkan semua pelajar sudah memahami ya bila kita gunakan uh, composite function f(g(x). Okay, remember the object here is the com, uh, the g(x). g(x) become the object to the function f. Okay, bermaksud A to B is function g. Okay, uh, okay. Uh, ha, maknanya A to B, amak markah jawapan kita tulis dalam bentuk GX equals to X plus 1 over 2. Jangan buat X plus 1 over 2 saja sebab itu sudah dinyatakan kan. Kita nak dalam tata tanda fungsi. Ha, itu pentingnya. So satu markah dekat sini. Okay, soalan bonus. Ha. Siapa kata admit susah? Find the function which map set B to set C. So kita nampak B ke C, kita dah tahu tadi uh, A ke B adalah fungsi G, uh, G maka B to C is function F. Maknanya soalan B kita nak cari function F from the composite function given. Okay, so untuk teknik menjawab soalan ini, ya, ini pun ramai pelajar yang dia masih tak faham. ya. Okay, untuk cari uh, fungsi F, cikgu gunakan istilah fungsi di luar. F adalah fungsi di luar. Okay, uh, dan dengan keadaan fungsi yang di dalam, the object is given. Okay, so we need to find The inverse function eh? Because, okay ni cikgu nak tunjukkan uh, Okay, kita cari dulu uh, Inverse function Inverse function ni pun cikgu nampak ada pelajar Dia tak faham apa benda fungsi songsang tu eh, inverse function So katakan kita ada fungsi, uh, fungsi uh, Dua fungsi, uh, di mana fungsi Di mana objek X dipetakan Kepada uh, Image dia Y okay? So kita ada Uh, kata ini fungsi G katalah dia fungsi G maka GX sama dengan Y eh GX equals to Y itu function dia image maksudnya okey inverse function Y jadi objek uh, X jadi image okey maksudnya kalau kita nak cari inverse sebenarnya kita cari siapa kita cari X Okay kat mana kita nak cari X Okay di sini cikgu tunjukkan eh So diberi uh, GX sama dengan Y kan Jadi uh, diberi GX kita adalah X tambah 1 per 2 eh Okay so kita substitute eh The GX is S plus 1 over 2 equals to Y Okay kita nak cari X So yang lain kita pindah-pindahkan lah Istilah kita yang biasa kita gunakan Kita pindah yang sebelah Kita pindah sebelah Okay kita nak cari X Okey, so kita pindahkan X, eh, pindahkan yang lain, tinggal X saja, maka 2 darab Y jadi 2Y, tambah 1 pindah sebelah jadi tolak 1. Jadi kita dapat X sama dengan 2Y tolak 1. Apakah X? Uh, kita tengok dekat atas tadi, definition X yang kita dah buat, X is the inverse function of Y kan? Tapi sekarang kita nak GX, uh, inverse X kan? Inverse of function of GX kan? So, kita tulis balik Okay, inverse of gx equals to 2x minus 1. Jangan salin balik uh, to y tu. Eh. Gantikan objeknya sebagai F x. x. Okay. Jadi, fg g inverse, kita akan dapat fx. So, inilah sebenarnya konsep ataupun teknik kita untuk mencari fungsi di luar tadi. Fungsi fx. Okay, kita kena masukkan the inverse of g ke dalam uh, composite function fgx iaitu uh, soalan b find the function uh, function which map set b to set c so kita nak cari uh, function f1 so kita substitute into the composite function Okay, gunakan konsep tadi. Okay, masukkan. So, 2x minus 1 square. This is the x. The x, the object is the inverse. Yeah. Uh, the inverse square plus 2, the inverse plus 4. Iaitu square multiply square. Cikgu tak dapat nak menconteng dekat sini takut. Uh, okay. Uh, 2SMS. Eh, kaedah SMS. Okay. Boleh nampak tak cikgu conteng situ. Okay. Maknanya uh, S yang pertama kita square. S maknanya 2X kita square. Kita dapat 4X square. Okay. So 4X square. Kemudian M multiply. Kamu darabkan 2X times negative uh, 1 times 2 tu. Yeah, power of 2 tapi kita darab Darabkan kita dapat four, Negative 4x And then negative 1 square Kita dapat positive 1 Okay sambung uh, Expand 2 to x Jadi 4x minus 2 Plus 4 okay. Jawapan kita fx adalah fx, 4x uh, square plus 3 So kamu pun dah dengar uh, teknik menjawab untuk at Maths daripada Cikgu Alia. So teacher nampak Cikgu Alia ni cikgu yang berdedikasi tau. Uh, dia berusaha untuk bagi segala-galanya. So semangat sangat teacher dengar uh, Cikgu Alia bagi uh, apa tu teknik menjawab. So very good Cikgu Alia. So uh, seperti yang kamu nampak uh, kami guru yang mengajar at Maths. Keutamaan kami ialah untuk pastikan kamu lulus dahulu untuk NMATS kamu, seterusnya kalau kami nampak kamu mampu dan sentiasa nak berusaha untuk dapat A+, benda tu tak mustahil, so kami akan push kamu untuk dapatkan A+. Okay, so cara dia mudah uh, jawab banyak soalan, dedahkan diri kamu dengan soalan, berbincang dengan guru kamu, berbincang dengan kawan-kawan kamu, soalan-soalan. Uh, um, selagi kamu uh, faham soalan, selagi itu kamu boleh menjawab soalan. So, walaupun soalan kebat memang ada, cara dia hampir sama. Cuma mungkin uh, pendedahan ataupun pencerahannya tidak sama dengan yang sebelum ni. Okay, so bagi teacher... ...teacher nampak benda ni ataupun soalan kebat ataupun soalan NMATS ni satu benda yang menarik, mencabar dan um, cikgu suka dengan cabaran dia. So, uh, cikgu ada student cikgu yang um, bermasalah untuk NMATS tapi kalau kamu tak give up, cikgu boleh train kamu untuk dapatkan NMATS A+. Dengan syarat kamu berusaha banyakkan latih tubi, banyakkan uh, fahamkan kenapa kamu buat salah dan uh, buat balik pembetulan okay kesalahan yang kamu dah buat. okay. So uh, actually teacher Alia, Cikgu Alia punya uh, seminar ni panjang tapi teacher dapat teacher nampak bahagian awal tu very very important. So teacher ambil satu soalan saja iaitu soalan fungsi. Tapi kalau kamu uh, apa tu bersemangat nak tahu lebih lanjut silakan pergi ke uh, apa tu channel yang uh, tertera di bawah dan YouTube yang ada di bawah. Okay. So good luck. I see you soon. Next one will be mathematics. Bye.